Dan mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'alumihi fitaraini amin Hati manusia adalah tempat yang dipilih oleh Allah Azza wa Jalla sebagai wadah ataupun bekas kepada fitrah, akal dan hikmah oleh itu hati sanubari adalah sentiasa jujur dan benar Walaupun terkadang mulut pandai berbohong Dan tangan berani mengambil sesuatu yang haram Tuan-tuan muslimin sedang jemaah yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah Pertama dan selama-lamanya kita panjatkan puji syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan izinnya taufik hidayah daripada Allah taala jua pada malam pada pagi ini uh, sebagaimana biasa kita menyambung kali yang keduanya kitab hadis 40 40 hadis yang dihimpunkan oleh fatilatul syekh fahmi zamzam hifdhahullah taala yang berkaitan dengan penawar bagi hati khususnya hati manusia hati kita yang punya penyakit ataupun sifat-sifat mazmumah mudah-mudahan dengan 40 hadis yang dihimpunkan oleh fadilatus syekh ini boleh menyentuh ataupun memberi kepada kita sedikit sebanyak uh, penawar yang boleh mengubat penyakit-penyakit yang ada dalam hati kita Yang begitu banyak sebenarnya Andai kita teliti dan perhatikan satu persatu dalam hati kita Pasti kita akan menemui penyakit-penyakit yang begitu banyak dalam jiwa dan hati kita ini Jadi kita masih di awal buku, awal kitab 40 hadis penawar hati ini Kita masih dalam mukaddimah beliau mukadimah yang ditulis oleh syekh sendiri sebelum kita masuk kepada hadis yang pertama maka dalam mukadimah itu syekh memulakan kitabnya ini dengan menyentuh persoalan hati kerana bicaranya bersoal, berkaitan dengan hati maka syekh menceritakan kepada kita apa itu pentingnya hati dalam pandangan agama lah. bukan dalam pandangan ataupun dari sudut kedoktoran Cuma apa yang eh, disebutkan oleh agama ini pada batinnya seolah-olah macam sama dengan apa yang diceritakan oleh ilmu perubatan. Sebab itu Nabi SAW sendiri berani menyebutkan hadis berkenaan dengan hati ini adalah apabila baik ia maka baik seluruh tubuh manusia. Nabi berani sebut perkataan tersebut walaupun pada masa tersebut tak ada research Tak ada kajian makmal ataupun bukti daripada ahli sains bahawa punca daripada hatilah maka jasad akan punah. Tapi Nabi dah sebut sekian lama, maknanya Nabi bukan bercakap kosong dan bukan bercakap atas kehendak dia tapi atas kehendak kepada khaliq kepada penciptanya dan pencipta kita semua maka walaupun nabi bercakap dari sudut agama tapi zahirnya pun kita tengok gitu maka itu cara yang lebih mudah yang Allah Taala jadikan melalui lisan nabi tersebut kita boleh tengok sendiri dari sudut zahir betapa pentingnya hati ini kepada jasad begitulah juga batinnya hati ini terlalu penting untuk tubuh badan kita ini menjadi orang yang soleh menjadi orang yang taat pada Allah Subhanahu Wa Taala baik jadi pada pagi ini kita sambung lagi muqaddimah uh, yang disebutkan oleh Fadilatul Syekh. Kata Syekh, hati manusia adalah tempat yang telah dipilih oleh Allah Ta'ala sebagai wadah ataupun bekas kepada fitrah. Ataupun ia juga dipanggil akal dan di situ juga tersimpannya hikmah. Cuma istilah-istilah ni Uh, masih kadang-kadang menjadi kekeliruan di kalangan kita sebab kita tak tahu hakikat dia yang sebenar. Ada yang mengistilahkannya dengan qalbun ruhani. Ada yang mengistilahkannya dengan roh. Uh, Ada yang mengistilahkannya dengan akal. Uh, dan berbagai-bagai lagilah. Ada yang mengistilahkannya dengan latifah rabbaniyah. Uh, sebab dia sesuatu yang terlalu unik bahkan dalam kitab Ihya Ulumuddin Al Imam Al Ghazali meletakkan satu fasal ataupun satu tajuk rahsia hati bicaranya berkenaan dengan rahsia hati kerana hati yang dimaksudkan itu kadang-kadang kita kena tengok dari sudut roh kadang-kadang kita tengok dia dari sudut akal kadang-kadang kita tengok dia dari sudut qalbun ruhani dan begitulah istilah-istilah yang kadang-kadang berlainan pada satu tempat, kadang-kadang sama pada satu tempat. Jadi kata Syekh hati manusia ini adalah tempat yang telah dipilih oleh Allah sebagai wadah atau pembekas kepada fitrah saya pernah sebut uh, bahawa Nabi pernah uh, beritahu kepada kita setiap anak Adam kita sendiri dilahirkan atas fitrah. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tiap-tiap kita lahir atas fitrah. Fitrah ni diumpamakan oleh ulama sebagai bekas. Lah. Di dalam bekas itulah adanya iman. Dalam bekas itulah adanya hikmah. Nah, dalam bekas itulah adanya tempat mengenal Allah Ta'ala. Dalam bekas itulah mahallu nazarillah. Situlah tempat Allah Ta'ala tengok. Allah Ta'ala tilik dalam hati itu dalam bekas tersebut. Andai ada Allah, boleh jadi tak ada Allah Ta'ala. Penuh dengan benda yang lain. Boleh jadi penuh dengan sampah sarap Sebab tu ulama' sebut, لا تجعل قلبك مزبلتن. Jangan kamu jadikan hatimu tong sampah. Tempat kamu membuang benda yang tak sepatutnya. Ambil gambar yang tak sepatutnya bubur. Dengar perkataan yang tak sepatutnya bubur di hati. Perkara-perkara tersebut kita jadikan sebagai tempat buangan hati kita. Sedangkan hati ini adalah mahalu nazarillah. Tempat Allah Ta'ala tengok. Tilik situ lah. Dia tengok oh ada aku, tak apa, bersih. Ah ha, dia tengok tak ada aku, maka kita kena usaha keluar sebab dia bekas, fitrah-fitrah maknanya bekas. Bila sebut bekas, asalnya dalam tu hanya ada Islam. Hanya ada agama, hanya ada Allah Taala sebab pada awal kita dijadikan kita menyaksikan Allah Taala. Turuh. Yesalunaka 'anil ruh qulir ruhu min amri rabbi urusan Allah Taala pada masa tu dan sampai sekarang pun kita tak tahu hakikat itu sebab tu ulama berbeza-beza nama tu. Cuma nak sebutnya di awal-awal kita dulu belum kita di, dihantar ke ke alam alam apa alam zahir ini alam dunia ini kita berada dalam keadaan ruh yang menyaksikan Allah Subhanahu Wa Taala melihat dan menyaksikan Allah Taala. Alastu birabbikum qalu bala mana ada tuhan yang lain lagi zaman apa zaman tersebut ataupun ketika berada di alam zuri tersebut alam-alam yang kita sendiri pun kadang-kadang ingat kadang-kadang tak ingat kenapa aku tak ingat eh alam tersebut sedangkan semua manusia muslim mukmin kafir tak kafir semua mengatakan bala kami bersaksi bahawa engkau adalah tuhan tak ingat dan ingat tu disebabkan oleh kekotoran yang ada dalam hati kita tu lah. Kalau kekotoran kita tak banyak, senanglah kita ingat supaya budak-budak kita mengaji lah. Kenapa payah ingat sangat menghafal ni? Ha? Satu satu jam tak boleh ingat satu muka. Ataupun satu jam satu muka Quran 15 baris. Satu jam tak boleh ingat 15 muka. Eh, 15 baris. Patutnya satu jam ni lama lima belah bari ni sikit ya, patutnya boleh ingat, tak boleh ingat, sebab apa? Ha, sebab benda-benda yang mengotori hati itulah yang menjadikan kita jadi tak ingat payah menghafal dan sebagainya lah maka kita permula lah beralih, pergi carilah kismis tu, tak kismis ni dan sebagainya lah ha, air tawar tu, air tawar ni, Tak apalah itu ikhtiar kita nak suruh jadi, kita ni orang mudah ingat Cuma nak beritahunya, kita zahir ni pun ada benda yang payah kita ingat. Bahkan dalam mengaji, Al-Imam uh, apa, Al Musyafi'i pun menyebutkan, Al-ilmu nurun. Ilmu itu adalah cahaya. Maka yang menyebabkan hati kita tidak boleh menerima ilmu, payah menerima didikan dan tarbiyah, dikana hati kita yang kotor lah. Maka jangan jadikan alasan hati kita yang kotor tak payah ngaji lah ya, kalau gitu payah dia tu. Kena mengajilah nak buang tu. Kalau tidak sampai bila kita tak ingat. Dalam keadaan kita tak ingat diperingatkan, maka kita berusaha untuk mengingat kembali alam-alam tersebut. Sebab tu fitrah, ah, Habib Ali jufri sebut fitrah semula jadi kita manusia ni Allah Taala jadikan kita suka melihat dan mendengar sesuatu yang indah. Ada orang siap buat lagi dalam pagar rumah apa dalam pagar rumah dia. Apa tanaman yang apa yang apa dia buat kolam, kemudian dia tanam pokok hijau situ. bila dia mari rasa puas duduk di rumah dalam rumah dia pergi duduk situ sedap mendengar ayai air terjun. Ada orang siapa peringkat tak ada di rumah dia, dia pergi cari tempat-tempat yang ada gitu. Gi mandi air terjun, gi duduk tepi apa? Tepi tasik, gi duduk dalam hutan tengok pokok-pokok, rasa tenang jiwa. Ataupun kita mendengar suara-suara yang merdu, jadi seronok jiwa kita. Ha? Jiwa kita otomatik akan datang dan terpaling untuk mendapatkan benda-benda yang indah itu. Sebab sesuatu yang indah itu pernah kita saksikan dulu. Sesuatu yang indah, kalam yang indah, pernah kita dengar satu ketika dulu ketika di alam roh. Cuma bila kita mari sini, Allah Ta'ala tak bubuh kita dalam keadaan roh saja mari di dunia ni. Dibuh dalam jasad. Bila dibubuh dalam jasad, kita duduk roh ni duduk dalam jasad kita, dalam diri kita ni. Mana tempat dia duduk kita pun tak tahu. Cuma bila ada roh ni lah, roh ni berfungsi sepenuhnya. Tanpa ada roh, badan kita tak membesar. Tanpa ada roh, badan kita tak erti. Tanpa ada roh, tak percaya tengok orang mati. Orang mati akan membesar lagi tak? Tak membesar dah, akan mengecik dah. Makin kecil, makin kecil, makin kecil. Anak kita yang lahir, nak tahu, kalau lahir-lahir mati, tak payah ke bumi, tengok. Membesar dah dia? Tak membesar. Maknanya sifat membesar ni ada pada jasad ke? Pada roh. Pada roh yang melihat dan dan dan, dan mendengar dan sebagainya lah sifat-sifat yang ada pada zahir kita ni kita mendengar kita melihat kita merasa itu ini dan sebagainya ada pada siapa pada roh bukan pada jasad orang mati tuan-tuan cucu macam mana pun dia tak menjerit dah tuan-tuan aja macam mana pun lepas dia mati tu tak ada apa dah dia marilah aku nak mengajarmu apa nak mengajarmu mengenal Allah taala bila mati dah faedah benda nak mengenal Allah Ta'ala saat mu hidup ni lah. Saat kita ada akal, ada roh, ada kalbun rohani ni. Saat ni lah kita nak mengaji, nak mengenal Allah Ta'ala. Mati aku tak suruh mengaji dah. Mati aku tanya balik mu. Apa benar yang mu buat atas dunia dulu? Ha? Untuk mu kenal aku. Ke Sebagai mana mu kenal aku di alam arwah dulu. Sebab dunia Allah Ta'ala jadikan begitu. Kita mesti hidup dengan roh dan jasad bila kita kena hidup dengan roh dan jasad jangan disebabkan oleh jasad yang meng, yang yang apa yang, mem, yang yang menjadi bekah kepada roh di kita ya ibarat seperti tertutuplah kita daripada mengenal Allah Taala maka kita tak mencari khalik kita sebab fitrah semula jadi kita mencari siapa yang mencipta siapa yang menjadi makin kita diberi kenal oleh Allah Taala makin jiwa kita rasa seronok duduk dengan Allah Taala Patut orang yang yang apa yang diberi kenal oleh Allah Taala tentang dirinya tak ada bersibuk dah dengan urusan macam kita. Tak ada bersibuk dah dengan urusan duniawi macam kita yang terkejar-kejar lagi. Tak ada dah. Sebab apa jiwa dia menyaksikan Allah Taala dah dalam segenap sudut hidup dia. Kita yang ni je mas, maka masih masih apa masih bermujahadah masih bergaduh masih berlawan dengan apa dengan keinginan hawa nafsu kita di kerana bekah kita itu hati kita tu masih lagi kotor dengan benda-benda yang tak sepatutnya ada ha, jadi kata ulama dalam di antara perkataan-perkataan yang -perkataan ulama sebut jangan jadikan hati kamu tu mazbalah jangan jadikan hati kamu tu kotor maka syekh sebut hati ini ibarat seperti bekah so bila bekah bekah ni kita sendiri getih kita sendiri reti bekas kalau kita tengok di rumah kita lah penuh dengan barang barang benda kita tak ubuh dalam bekas tu macam-macam barang macam kita ubuh dalam tu nak suruh bekas tu kosong jawab dia kena buang barang tu dan bekas tu tak akan kosong kita kena faham gitu dalam bekas ni ada air ketika ada air bila buang air tak ada air ada benda juga dia bukan kosong Hati kita ni kalau tak ada Allah Taala ada iblis. Ha gitu. Dia tak akan kosong. Aku nak kosongkan hati aku lah daripada apa? Daripada segala-galanya. Dak dia akan ada. Sebagaimana bekas ni bila kita minum air habis air. Oh, kosong dah. Kosong yang kita nampak je. Udara dah mengambil ruang tu sifat udara. Sifat udara dia mengambil ruang. Dalam air itu pun ada udara. Kalau tidak mana boleh kita menyelam. Huh? Dalam air itu sendiri ada udara, ada molekul-molekul dia -molekul yang terkandung dalam tu. Itu orang sain lah mengaji betul ke tidak. Tahu saya sebut. Kan? Cuma nak beritahunya, itulah uh, apa buih-buih gelembung-gelembung yang keluar daripada air. Itulah udara. Mana dalam air yang penuh ni pun ada udara. Apatah lagi kalau dia kosong, penuh dengan udara. Kita hidup ni, nampak je ruang ni kosong. Mana ada kosong? Tak kosong. Apatah, Nabi, apatah lagi Nabi bagi tahu. Nabi beritahu sesuatu majlis zikir pasti akan dipenuhi dengan para malaikat Allah taala. Kita jangan nampak zahir. Nabi kata tak, tak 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 kosong. Setiap tapak tu, setiap tapak penuh di apa diduduki oleh oleh para malaikat. Kita nampak Allah kosongnya majlis kita pagi ni. Dah tak kosong. Uh, tak kosong dengan manusia, kosong apa? Kita uh, kosong dengan manusia tapi tak kosong dengan para malaikat. Aa, yang datang mencari-cari kerja malaikat ni ada salah satunya Nabi sebut mencari-cari di mana majlis mengingati Allah Ta'ala maka bila sampai bila bertemu dengan majlis tersebut maka dia akan beritahu kepada yang lain mari kita pergi situ Masjid Sa'ad bin Abi Waqqas ya sini Aa, Masjid Sa'ad bin Abi Waqqas ada majlis ilmu pagi ni ada majlis zikir pagi ni mari kita pakat duduk Ha, sebab tu kena berzikir lama sikit ha, berzikir lama sikit Ha, sebab manfaat daripada hati kita ni Kadang-kadang datang daripada zikir Bukan datang daripada majlis ilmu Tuan-tuan ya, kena faham gitu Hati kita ni jadi jina Hati kita ni jadi murni Kadang-kadang bukan dengan tazkirah saja Tak percaya, ternyata tengok balik Berapa lama dah duduk mengaji sebelum ni? Berapa lama dah kita duduk mengaji? Lama dah ustaz saya mengaji Pas rajin dah kau ibadatnya Tak rajin, rajin Ada tu mengaji tu tak jadi tu ataupun mengaji sikit sangat kesan yang dapat daripada mengaji sikit sangat ilmu yang kita peroleh daripada uh, daripada kitab-kitab yang kita belajar maknanya kena cari jalan lain lagi perbagaikan, sebab tu agama perbagaikan suruh kita baca Quran suruh kita semayan sunat suruh kita berzikir suruh kita apa? suruh kita mendengar orang mengajar suruh itu, ini dan sebagainya berbagai ulama suruh apa agama ajar pada kita cara beribadat. Cara beribadat tu sebenarnya nak memberi bentuk pada jiwa. Kalau semayang tak membentuk jiwa juga dalam semayang subuh dua rakaat berapa minit ingat pada Allah. Allah payahnya nak bentuk khusyuk pada Allah Taala dalam solat. Dalam lima minit tadi katakanlah sepuluh minit tadilah katakanlah. Lima minit yang saya ingat. Pas lima minit lagi ruginya. Uginya lima minit tadi Lima minit sedap lah semayang Lima minit lagi Lima minit entah ke mana dah saya Ustaz. Dek mikir dah Lepas semayang tu dek mikir dah Nak pergi jogging ke tak nak Lepas ni tasik titi wangsa Dek mikir dah Baru semayang subuh Orang mengajar bedah lagi Kita dek mikir dah Eh lepas ni nak pergi cari nasi apa eh Ha, dok mikir doh kita apa benda nak buat hari ni rasa tak ada macam tak ada kerja. Borilah ya kita pergi situ sini ya, dan sebagainya dok mikir doh. Pagi gelak jalan pun tak nampak lagi benda tu juga dok mai. Apa Malik bin Dina? Malik bin Dina seorang ahli sufi. Pernah dihadiahkan satu rakwah oleh apa oleh anak murid dia. Anak murid dia mari daripada Mekah beli rakwah. Kita kalau pergi ke Mekah beli juga barang-barang. Ha, buat balik bagi hadiah pada orang lah. Kadang-kadang kita sendiri nak simpan. Ha, orang orang dulu lagi lah. Orang orang tua kita dulu mesti pergi buat balik cerek. Cerek dengan gelas kecil. Untuk apa? Bagi orang minum air zam-zam. Air zam-zam kan tak boleh apa buat balik banyak. Ha? jadi dia bagi kecil tu lah. Bawa balik bubur dan teko tu ay, zam zamzam. dan teko tu tuang sikit dan kecil-kecil. Bawa balik tu daripada Mekah. Simpan sampai hari ni ada lagi tu. Siapa nak warisi tak tahu. Ah, duk sibuk cari teko tu hang Mekah. Mana yang eh, teko tembaga, teko tembaga. Tahuh tertinggal dah, ada Sebab apa nak cari teko tu? Simpanlah kan nak cucu. Hmm, anak cucu tak pakai dah, dia pakai akopal, akorok dah. Ah, mana pakai lagi besi-besi tembaga ni? Tak ada guna dah. Cuma kita duk nak. Nak beritahu gitulah. Dia mari daripada Mekah, dia bawa balik Rakwah teko kecil. Dia bagi hadiah kepada Malik bin Dina. Tujuan dia bagi itu ialah niat dia baik. Niat dia nak suruh Malik bin Dina menggunakan teko tu kalau dia nak berwudu dia ambil lah daripada air apa apa air teko tu dulu dulu. Uh, kalau kita kat maknanya air ambil air mineral dalam dalam botol tu lah. Maka Malik Bendina pun kata aku memang guna air, air daripada teko tu lah untuk berwudu. Ha, sebab last sekali Malik Bendina selepas habis majlis dia mengajar dia panggil anak murid dia mari jumpa dengan aku sekejap. Ha, masuk jumpa dengan dia dia kata mu ambil balik lah teko ni. Dia kata sebab apa Syekh? Aku beli hadiah untuk mu ni daripada Mekah. Lepas tu aku bagi ni untuk mu guna apa guna berwudu malam-malam tak payah keluar lagi cari air. Malam-malam mu nak ambil air semayam, mu nak semayam malam, mu berwuduklah dengan air tersebut. Dia kata gini dia kata, aku ambil air semayam daripada tekon ni dah. Tapi bila aku nak semayam, aku masuk dalam semayam je, syaitan mari bagi tahu pada aku tekon mu kena curi dah. Tekon mu kena curi dah, tekon mu kena curi dah. Jadi hati aku jadi terganggu dengan Allah Taala, aku tak nak ah, benda ni. Jadi aku duk memikir benda tersebut, tak nak ah. Kita bukan teko lah tuan-tuan. Banyak benda yang kita fikir. Ha, banyak benda. Maknanya sapoh kita banyak sangat. Dia sapoh tekos sebutir buang lalu dah. Jual lalu. Bukan suruh tuan-tuan balik jual dah. Saat pergi telefon dengan apa? Dengan piramli. Penyamung tu. Supaya apa? Marilah rompok rumah saya. Bini saya ni macam-macam. Tengok orang nak dia nak juga. Cerita apa tuan-tuan? Alibaba. Alibaba punya lapuk itu kan? Ali Baba dan 40 orang penyamun. Ah ha, ada kan jenis zaman tu telefon kau ramli ha? supaya apa datang rompak rumah dia. Cuma nak bagi tahu bukan suruh kita buang. Buang barang yang ada dengan kita tidak, tapi buang benda tersebut yang ada dalam hati tu. Pas kita banyak tuan-tuan, mari parking di masjid ni, motor duk main dalam dalam dadi, dalam hati kita nak sembahyang Jumaat tu. Eh aku tak boleh naik atas masjid ni kena duk bawa sebab apa motor aku parking situ tadi tu. Ha, semayang dengan mutu lah ya dia. Duk tepi mutu tu semayan Jumaat ya dia. Mudah kau sendiri lah kalau tu merasa tak ada Allah Ta'ala. Ha, gitu. Kalau ayat kasar sikit gitu. Mu semayang tepi mutu tu. Tepi Ezzah biar terbakar dengan Ezzah-Ezzah sekali. Ha, nak sangat jaga mutu dia. Macam tak ada Allah Ta'ala ada. Ha, macam tak ada Allah. Gitu ibarat hati kita ni. Macam tak ada Tuhan yang jaga. Padahal apa kalau orang tanya sepatah, mu tak yakin ada Allah ke? Eh mu jangan kata kita, aku tembok lama. Marah pula orang kata kita, kita macam tak ada Allah. Tapi perbuatan kita ibarat macam tak ada Allah Taala. Ah ha, urusan kehidupan kita duniawi kita gitu tuan-tuan. Sebab apa? Hati kotor. Hati kita yang bekah tu yang yang disebut oleh Syekh sebagai bekah tu kotor. Dan nama macam mana? Bubuh dalam tu zikrullah. Ha, bubuh dalam tu zikrullah. Sekadar dengar orang mengajar, orang mengajar ni kadang-kadang dia merewang. Merewang pergi jauh. Patutnya bawa manusia pada Allah. Saya sebut dah. Mengajar ni ialah bawa manusia pada Allah. Bukan bawa manusia pada penceramah. Satu kesalahan besar. Bawa orang kena diri kita. Bawa orang kena berhala juga dawat dia tu. Nak suruh so, orang kena diri kita buat benda nak suruh orang jadikan kita kata hebat gitu. Hebat kok mana kita? Kita merisi ilmu tu yang Allah Taala izin. Bukan kita yang hebat, Allah Taala yang hebat. Suruh orang kenal diri kita hebat. Mananya nak suruh orang kenal selain daripada Allah Taala? Ada lagi tuhan yang lain. Batu bawa manusia pada Allah Taala, biar dia kenal Allah Taala macam mana macam mana macam mana. Tu mengajar. Pak orang mengajar, duk merewang isu-isu yang tak menentu pula. Tak ada apa-apa faedah. -apa. Batu suruh zikir banyak. Ah uh, subuh banyak kalau tuan-tuan gi Yaman, gi ke Yaman memang dia semayan subuh lambat dah. Dia semayan subuh lambat. Turki gitu juga tuan-tuan. Kalau tuan-tuan pernah pergi ke Turki, uh, masjid Turki boleh jadi semua kau tak semua saya tak tahu lah. Cuma uh, ada masjid Turki kita gi, kita gi eh macam semayan dah ke? Eh. Padahal tak semayan lagi. Kita tak biasa gitu. Uh, kita tak biasa sebab kita biasa tunggu 10 minit, 15 minit. Kemudian Uh, azan apa iqamat patu semayan subuh semayan subuh pula 10 minit gelak lagi balik dah kita gelak lagi jalan pun tak nampak lagi balik dah kita mengaya pula dah lama hari tadi mengaya dah balik apa terabur-abur pula gelak dah dia tunggu dekat-dekat nak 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 apa nak nak, nak syuruk dekat-dekat nak masuk apa nak, nak nak, naik apa nak naik fajar nak naik matahari maka dia pun qomat bila dia komak, selepas daripada dia komak, dia semayang, lepas dia semayang, semayang subuh, disunatkan panjang. Semayang subuh panjang, ha? kemudian selepas daripada tu, dia duduk zikir. Duduk zikir, siapa naik matahari? Lepas naik matahari, semayang sunat isyrak, dua rakaat, ah. ataupun nak semayang duha tu. Itu istilah al ulama. Ada ulama kata syuruk tu lah duha, ada pun ada ulama kata syuruk lain, duha lain. Boleh kau, peganglah pendapat anda mana pun. Naik syuruk, semayang syuruk. Ataupun nak semayang duha, semayang duha tu. Gi keluar, gi kerja. Ha, kan tak sia-sia hidup. Ha, kita tak sebab tak ada kerja. Eh gelap lagi nak pergi ke mana eh? Kedai mamak eh bukan kedai mamak tau Ustaz-ustaz duduk kedai mamak. Pedah mendo tuan-tuan, pedah mendo. Cuba tanya pedah mendo dalam kubur nanti. Nak berzikir malah. Oh malah aku berzikir puluh kali cukup ah. Allah, bila nak bentuk hati kita dengan Allah? Kau mengajar tak masuk dah. Sekarang ni apa? Uh, tahun tahun apa? Tahun pilihan raya. Isu pilihan raya saja cerita. Isu sikit-sikit bak tu bak ni bak tu bak ni bila mu nak cerita Allah Taala pada aku? Aku nak dengar tentang Tuhan lah. Aku bukan nak dengar cerita tentang ni. Aku kenal Tuhan dia aku tahulah hukum-hukum dia. Aku tahulah apa yang perlu buat pada Allah Taala. Uh, dia saya ingat awal-awal uh, dulu saya masuk Kuala Lumpur. Awal-awal ha? saya masuk Kuala Lumpur. Saya masuk Kuala Lumpur tahun 2000. Tahun 2001 saya masuk Kuala Lumpur. Masa tu start mengajar. Masa tu saya, saya mengaji di UIA. Masa tu orang panggil dah mengajar. Mengajar. Ada setengah tempat ni. Ustaz ustaz bagi panah sikit. Eh panah benda eh. Kita pun tak kerti Allah. Panah benda ni. pandai pula dia ajar kita suruh mengajar. Tuan lah mengajar kata. Eh tak saya tak sebut lagi tu. Tuan, tuan. Cuma nak beritahunya. Ustaz bagi yang panah sikit bagi ni benda yang panah tu yang panah tu benda, suasana masjid panah ada lah, tuan-tuan ada juga orang suruh bagi mengajar yang panah-panah, kalau Kelantan tuan-tuan, saya ingat saya sebelum saya pergi eh, semasa saya pergi, semasa saya tak ada di Malaysia ada seorang siapa peringkat bertikan ustaz yang mengajar, mengajar kitab sebab ustaz tu hanya mengajar kitab, tak setuh isu politik tak say, tak say tuan-tuan faham ke? tak say ni tak nak Ha, dia keluar masa lantam sikit-sikit tuan -sikit, sikit-sikit. Ha? Ada surah, ada masjid berhentikan agamawan yang mengajar sebab apa? Mengajar nak suruh kena ilmu agama saja. Kalau yang jenis mengajar kita saja ni dia kata tak ayah mengajar. Nak no yang macam mana? Nak no yang cerita sikit ya dalam kita patu gi habis seluruh isu. Oh yang gitu masa tu panah masa tu bagi dia itulah ilmu bagi dia ha, itulah ilmu yang boleh memberi manfaat pada dia dia mengenai Allah Ta'ala ha, sebab tu kalau tuan-tuan pergi ke Yaman tuan-tuan duduk di sana tuan-tuan akan tengok suasana zikrullah di dalam masjid tu penuh ha, orang yang duduk dalam keadaan berzikir Ha? Ramai duduk berzikir. Bukan setakat lepas apa? Lepas semayang subuh saja. Bahkan selepas syuruk pun ada lagi yang duduk berzikir pada Allah. Tu Nabi sebut fadilat besar tu. Mu duduk semayang subuh berjemaah. Lepas daripada semayang subuh, mu duduk. Lepas tu, sehinggalah mu duduk tu berzikir pada Allah. Sehinggalah naik matahari. Pahala dia super dengan pahala haji sempurna. Kita pergi haji belum tentu sempurna lagi tu. Ha, boleh jadi ada cacat celah di mana-mana. Dah, duduk gini lah. Ya. Dah muntah lagi haji kan? Haji apa? Duit tak ada. Nak tunggu haji free bila tahu nak dapat. Ha, bila tahu nak dapat haji free. Dah tak dapat. Nak, nak dapat pahala haji ni orang tak Ha, duduk, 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 duduk je. Bukan suruh jogging pun. Duduk zikir pada Allah Ta'ala. Tak ada benda lah saya nak zikir ustaz. Ha, tu nak suruh cari tu. Cari lah ya, zikir apa? Zikir apa yang boleh kita baca mudah-mudah? Ha gitu. Sebab tu tuan-tuan kalau saya pergi masjid subuh, saya jadi imam, tuan-tuan tak akan habis dengan ayat kursi saja. Habis sampai ke hujung saya ajar tuan-tuan berzikir. Tuan-tuan pergi semayang masjid pulau Melaka, gitu yuk got tunggu go ajar. Mana untuk guru ajar sampai selepas apa selepas ayat kursi Macam-macam lagi yang tuan-tuan tak pernah dengar Tuk guru ajar. Duk belakang tu Tuk guru ngada ke arah kiblat tu, dia duk baca zikir dia. Kita pun ikutlah, kau boleh ikut. Yang tak boleh ikut, dengarlah. Zikir mendolah tu guru baca ni panjangnya. Lepas tu baru dia bagi tazkirah. Tazkirah pendek je. Ya. Sambil-sambil orang duk guru. Belakang dia dia bagi tazkirah pendek je. Ya. Sebab zikir itu membentuk jiwa di waktu pagi. Ha, kita tinggal yang tu. Kita duk rasa oh, mengajar ni boleh bagi manfaat pada hati. Tengok berapa lama dah mudah mengaji. Jiwa tak ada linang-linang pun. Tak ada jinak-jinak pun. Zikir je. Tuan-tuan akan rasa jiwa jadi jinak dengan Allah Ta'ala. Tak zina macam mana dia sebut? Dia apa duk, duk sebut nama Allah Taala?